Ada empat semuanya. Tiga elok. Satu rosak. Tapi semua penting. Seksyen 84 kanun keseksaan tidaklah menjadi sesuatu kesalahan apa-apa jua yang dilakukan oleh seseorang yang pada masa melakukannya oleh sebab akalnya tidak sempurna tidak mengetahui keadaan perbuatan itu atau bahawa apa yang dilakukannya itu sama ada salah atau berlawanan dengan undang-undang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sepenuh bulan kesedaran kesihatan mental pada Mei ini, saya ingin berkongsi sebuah novel menyentuh hati bertajuk Yang Paling Patah Antara Kita, karya Aydan Farihah yang mempunyai 386 muka surat dan diterbitkan pada bulan Oktober 2022 dari Jiwa. Novel ini bukan sekadar cerita biasa. Ia adalah cerminan tentang realiti tekanan jiwa, persahabatan sejati dan makna memahami di sebalik senyuman. Kisah ini berkisah tentang empat sahabat rapat, Asfa, Zakwan, Firman dan Jimmy. Mereka kelihatan akrab namun satu tragedi membuka mata semua. Asfa ditemukan meninggal dunia di bilik kolej dipercayai diracun. Kejadian ini menimbulkan teka-teki dan Firman pula dituduh membunuh Aspar. Namun, peguam Mikael membela Firman di bawah seksyen 84 kanun keseksaan yang menyatakan seseorang itu tidak boleh disabitkan jika perbuatannya dilakukan dalam keadaan tidak waras. Siasatan membawa Mikael kepada kisah yang lebih tragis. Aspar sebenarnya menghidap kemurungan dan kemimbangan atau anxiety yang teruk yang tidak diketahui oleh sahabat-sahabatnya. Dalam diam, Asfa pernah mencuba membunuh diri beberapa kali. Firman, Jimmy dan Zakuan pula masing-masing menanggung rasa bersalah, kekeliruan dan kehilangan. Watak-watak dalam novel ini mengajar kita bahawa senyuman di luar tidak bermakna jiwa di dalamnya tidak letak Ramai di antara kita menilai berdasarkan luaran tanpa cuba memahami beban emosi yang dipukul oleh seseorang. Secara keseluruhan, yang paling patah antara kita ialah karya yang penuh emosi membuka mata tentang pentingnya empati dan kesedaran terhadap kesihatan mental. Saya sangat mengesyorkan novel ini kepada semua, terutama yang ingin menyelami realiti kehidupan remaja masa kini dan isu-isu mental yang sering dipandang ringan. Terima kasih kerana mendengar perkongsian ini. Semoga lebih ramai membuka hati dan minda untuk membaca karya-karya yang mampu menyentuh dan menyedarkan seperti ini.